Dua sindiket yang bergiat aktif mengedar dadah di Kelang Selatan dan Gombak, Selangor dilumpuhkan polis dengan penahanan empat suspek Rabu lalu. Tiga suspek ditahan di Kelang, manakala seorang lagi ditahan di Batu Caves dengan nilai keseluruhan rampasan lebih setengah juta ringgit. Bagi kes pertama, polis menahan dua suspek lelaki tempatan berusia 21 dan 28 tahun dan seorang wanita warga Thailand berumur 36 tahun. Serbuan dibuat di sebuah rumah setelah mendapat laporan orang awam. Di samping itu juga pihak kami telah menjalankan citaan bernilai lebih kurang dalam RM163,200, iaitu wang tunai berjumlah RM80,800, dua buah motorkar Toyota Vios anggaran nilai RM50,000, lima buah telefon bimbit anggaran nilai RM12,400 dan 10 item pelbagai barang kemas anggaran berat lebih kurang anggaran nilai lebih kurang RM20,000. Seorang suspek yang ditahan di sebuah rumah pangsa di Batu Caves berusia 23 tahun dan aktif mengedar ganja, syabu dan heroin. Kesemua suspek ditahan reman 7 hari bermula semalam dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.